A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek Pendidikan Syariah Islamiah tingkatan 4. Apa khabar murid-murid ustazah hari ini? Ustazah doakan kita semua berada dalam keadaan yang sihat walafiat hendaknya. Pada hari ini, murid-murid akan bersama ustazah iaitu Ustazah Siti Nur Fatimah binti Hasan dari Sekolah Menengah Sains Seri Puteri Kuala Lumpur akan bersama-sama murid sekalian mengupas topik yang sangat mengujakan. Jadi, tajuk kita pada hari ini ialah kita akan mempelajari tajuk Muamalat dalam Islam. Bab yang keempat dalam bahagian fiqah. Boleh rujuk buku teks Pendidikan Syariah Islamiah muka surat 127. Sebelum kita melangkah jauh, ustazah nak murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat catatan dan nota sepanjang pembelajaran kita hari ini. Sudah bersedia murid-murid? Tumpukan perhatian, fokus, berdoa dan berazam untuk mendapat kefahaman daripada ilmu yang kita pelajari hari ini. Pinjamkan mata, telinga dan hati murid-muridnya. Jom kita mulakan. Allahumma fahkinna fiddin wa'allimna ta'wil. Baiklah, jom kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, insya-Allah murid-murid akan dapat pertama, menyatakan konsep muamalat dalam Islam. Kedua, menjelaskan prinsip dan etika muamalat dalam Islam. Ketiga, menghuraikan perkara-perkara yang dilarang dan menyalahi prinsip muamalat dalam Islam. Dan yang keempat, iaitu yang terakhir, mencadangkan usaha-usaha untuk mengamalkan muamalat Islam dalam kehidupan. Sebelum kita pergi jauh, iaitu kita singkap dahulu pengertian muamalat. Dari segi bahasa, bermaksud pergaulan. Selalu kan kita dengar ustaz-ustazah ataupun badar cakap, jaga muamalat, jaga ikhtilat. Fahamkan maksud muamalat tersebut? Jaga pergaulan ya akhi, jaga pergaulan ya ukhti, tanda maruah kita tinggi dan sangat mahal. Namun, hari ini ustazah bukan nak bincang tentang muamalat tersebut. Kalau bincang tentang muamalat tu, syoklah semua kan? Kita berbalik kepada muamalat tadi. Muamalat secara istilahnya membawa maksud apa dia? Tata cara atau peraturan. Bagaimana? Dalam perhubungan antara sesama manusia. Tujuan apa? Kenapa? Untuk memenuhi keperluan masing-masing. Murid-murid, sebagai umat Islam, kita hendaklah mengetahui hukum sesuatu perkara melalui perspektif Islam terlebih dahulu sebelum melakukan perkara tersebut. Dalam hal ini, kita mestilah mengetahui muamalat itu diharuskan atau tidak dibolehkan dalam Islam. Jawapannya sudah tentu ia dibolehkan dalam Islam dengan syarat muamalat yang kita gunakan tersebut mestilah berlandaskan syariat Islam. Dalilnya Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-29 yang menunjukkan keharusan muamalat iaitu a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradim minkum. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan atau gunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah, tipu, judi dan sebagainya. Kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka antara kamu. Murid-murid, apa mesej ayat ini sebenarnya?
Allah sangat melarang manusia dan khususnya orang-orang beriman daripada mengambil harta orang lain dengan jalan yang salah seperti menipu dalam timbangan, riba atau memaksa dan memeras ugut. Sebaliknya, muamalat yang dibenarkan dalam Islam sebagaimana Hamka menukilkan dalam Tafsir Al-Azhar, perniagaan atau perdagangan yang diharuskan itu luas maknanya. Segala jual beli, gaji menggaji, sewa menyewa, import dan ekspor, upah mengupah dan semua yang menyebabkan peredaran harta berlaku tersebut sebagai muamalat dan perniagaan. Pokoknya apa murid-murid? Ya, syaratnya ialah saling meredai, saling suka sama suka dan berlangsung dalam garisan halal menurut syariah. Kita beralih ke subtopik yang kedua. Contoh muamalat yang dibenarkan dalam Islam. Kali ini, Ustazah nak kita fokus kepada dua contoh utama dalam muamalat. Yang pertama, aqdul bai', iaitu jual beli. Aqdul bai' merupakan akad yang terbanyak yang dilakukan oleh manusia dalam setiap hari-hari. Ianya bermaksud pertukaran harta dengan harta. Apa contoh harta? Wang ringgit, rumah, makanan, pakaian dan lain-lain. Bagaimana? Dalam bentuk yang tertentu secara sukarela. Sebab apa? Tujuannya untuk melepaskan pemilikan atau mendapatkan pemilikan. Melepaskan pemilikan ialah si penjual, manakala mendapatkan pemilikan ialah si pembeli tadi. Ha, jom kita tengok contoh yang diberikan. Aisyah pergi ke pasar. Aisyah secara sukarela membeli sayur dengan membuat bayaran sebanyak RM5 kepada Cik Kiah. Di sini berlaku pertukaran harta iaitu wang dengan harta iaitu sayur. Cik Kiah menjual sayur tersebut dan menerima bayaran secara sukarela juga. Cik Kiah meredai sayur itu kini menjadi milik Aisyah lantaran Cik Kiah telah menerima RM5 tadi. Bila berlaku jual beli seperti di atas, sama seperti yang kita amalkan setiap hari bila kita berjual beli kan? Apa status jual beli begini? Ya, ianya diharuskan dalam Islam dan bertepatan dengan cara jual beli mengikut syariat Islam. Ustazah yakin semua murid selalu mendengar ayat ini, iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 275. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Sadaqallahu al-azim. Maksudnya, dan Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Ingat ayat ni ya anak-anak. Ayat yang membuktikan jual beli itu memang hukumnya harus. Kita pergi ke rukun dan syarat jual beli. Baiklah, murid-murid, sekarang kita akan lihat rukun iaitu tiang jual beli yang perlu dipasakkan setiap kali berlakunya jual beli. Yang pertama, penjual dan pembeli. Syarat-syarat penjual dan pembeli adalah seperti berikut. Pertama, penjual dan pembeli mestilah berakal, iaitu mumayyiz. Kedua, penjual dan pembeli tidak dipaksa melakukan akad. Maksudnya, tiada paksaan untuk membeli barang. Ketiga, tidak ditegah menguruskan harta. Maksudnya, dia boleh dan cerdik dalam jual beli dan dia tahu nilai duit tersebut. Jadi, kanak-kanak yang belum memayis belum layak untuk menguruskan harta sebab dia tidak tahu lagi nilai harta tersebut. Beralih kita kepada rukun yang kedua, iaitu barang yang dijual dan harganya. Justru, syarat barang yang dijual ialah pertama,
mestilah telah wujud, bukan barang yang tiada. Kedua, dimiliki oleh penjual. Ketiga, barang yang halal. Keempat, barang tersebut mempunyai nilai menurut syarak. Kelima, barang tersebut juga boleh diserahkan kepada pembeli. Yang terakhir, barang itu perlu dinyatakan secara jelas sifat dan kadarnya. Rukun yang ketiga pula ialah sirah, iaitu lafaz ijab dan kabul. Lafaz tersebut mestilah lafaz yang menunjukkan kerelaan kedua-dua pihak untuk melakukan akad jual-beli tersebut. Contohnya, kata penjual, "Saya jual," dan pembeli menjawab, "Saya beli." Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat pula contoh muamalat yang diharuskan. Yang kedua iaitu akdul ijarah, sewaan ataupun upah. Tahukah murid-murid, selain daripada akdul baik iaitu jual beli, akdul ijarah, sewaan ataupun upah banyak juga dilakukan oleh manusia. Akdul ijarah membawa maksud akad yang melibatkan pertukaran antara faedah atau manfaat daripada sesuatu barang atau tenaga kerja dengan bayaran atau upah tertentu dalam tempoh yang telah dipersetujui. Dalil keharusan muamalat akdul ijarah ialah di dalam surah At-Talaq ayat yang ke-6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahun. Sadaqallahul azim. Maksudnya, kemudian jika mereka menyusukan anak untuk kamu, maka berikanlah kepada mereka upahnya. Apa seruan daripada ayat ini? Ibu yang menyusukan anak sendiri pun wajar diberi upah. Lagikan pula dalam hal-hal yang lain, memberi upah dalam melaksanakan tugasan dan kerja itu harus dalam Islam. Selain upah, sewa juga biasa dilaksanakan dalam kehidupan kita. Apabila tidak mampu untuk memiliki, Islam sediakan solusi dengan sewaan. Contoh sewaan ialah sewa rumah, sewa kenderaan dan sewa barang untuk mendapatkan manfaat dalam tempoh yang telah dipersetujui. Baiklah, berikut merupakan dan syarat akdul ijarah. Rukun yang pertama, penyewa atau pemilik manfaat. Memberi upah atau orang yang mengambil upah dengan melakukan pekerjaan mestilah baligh dan berakal. Rukun yang kedua, manfaat yang disewa atau pekerjaan yang dilakukan dan harga atau upahnya. Syarat-syaratnya ialah, pertama, ianya mesti diketahui oleh kedua-dua belah pihak. Kedua, dinyatakan dengan jelas di dalam akad. Ketiga, manfaat yang disewa mestilah halal, ya. Dan yang keempat, pekerjaan yang diupah mestilah mampu dilakukan. Rukun yang ketiga ialah sirah, iaitu lafaz ijab dan kabul. Lafaz tersebut mestilah menunjukkan kerelaan kedua-dua belah pihak untuk melakukan akad al-ijarah. Contohnya, tuan rumah berkata, "Saya sewakan rumah ini dengan kadar RM750 sebulan, ya." Penyewa tadi menjawab, "Saya terima." Pembahagian akad menurut Islam. Baiklah murid-murid, dalam muamalat, perkara yang paling penting dalam pelaksanaannya ialah akad. Akad ini terbahagi kepada dua bahagian, iaitu yang pertama, akad al-mu'awadat. Akad ini bermaksud akad untuk mendapatkan ganjaran seperti keuntungan. Contoh-contoh dalam akad al-mu'awadat ini ialah jual beli, sewaan dan syarikat. Pelaksanaan akad ini berorientasikan keuntungan.
Kedua, akad at-tabarru'at merupakan akad yang tidak dimaksudkan untuk mendapat ganjaran. Tetapi sebaliknya, ia bertujuan untuk membantu melakukan kebajikan. Pendek kata, bukan berorientasikan keuntungan. Contohnya, kita ada sedekah, kita ada hibah, kita ada wakaf, wasiat dan hadiah. Murid-murid, sungguhkan? Apabila kita mencermati, hakikatnya muamalat Islam sangat mengharmonikan masyarakat. Meledakkan ekonomi ummah bukan sekadar berorientasikan keuntungan semata-mata. Bahkan jauh daripada itu, muamalat Islam mampu mencetuskan rasa cinta dan bahagia dengan adanya akad yang berorientasikan kebajikan dan dapat meringankan beban. Subhanallah, sungguh indah cara hidup ikut acuan Islam kan murid-murid? Baiklah, sekarang kita buat aktiviti pengukuhan subtopik pembahagian akad menurut muamalat Islam. Mari ustazah uji sedikit ya. Sila jawab soalan pengukuhan ustazah ni. Soalannya ialah, sila tentukan contoh berikut. Adakah akad al-mu'awadhat ataupun akad at-tabarru'at? Yang pertama, wakaf. Yang kedua, sewa-menyewa. Yang ketiga, hibah. Yang keempat, syarikat. Kelima, wasiat. Ha, cuba fikirkan. Baiklah, jawapannya ialah wakaf ialah menahan sesuatu aset ataupun harta yang sah pemilikannya. Pewakaf dapat bersedekah manfaatnya ke jalan kebajikan. Keyword di sini kebajikan. Maka jelaslah ia kategori akad tabarru'at. Yang kedua, sewa. Akad yang melibatkan pertukaran antara faedah atau manfaat daripada sesuatu barang dengan bayaran dalam tempoh yang dipersetujui. Keyword maksud tadi ialah bayaran. Maka jelas di sini ialah jenis akad al-mu'awadhat. Yang ketiga, hibah. Maksudnya ialah suatu pemberian kasih sayang yang diberikan sewaktu hidup. Kata kunci di sini ialah pemberian. Maka mestilah ia akad tabarru'at. Yang keempat, syarikat. Syarikat ialah perjanjian perkongsian terhadap sesuatu perkara yang dilaksanakan antara satu pihak atau lebih, di mana rukunnya ialah modal, ahli syarikat dan lafaz akad. Maka terang lagi bersuluh, jawapannya mestilah akad al-mu'awadhat. Yang kelima, wasiat. Wasiat ialah pemberian atau sumbangan oleh seseorang kepada orang atau pihak lain setelah dia meninggal dunia. Sama ada perkataan wasiat itu diucapkan atau tidak sekali lagi. Kata kuncinya di sini ialah pemberian. Maka apa jawapannya murid-murid? Pastinya akad tabarru'at. Alhamdulillah, murid-murid dapat menjawab soalan ustazah dengan begitu baik sekali. Syabas ustazah ucapkan. Ingat murid-murid, mu'awadhat, wadhat sama dengan wang. Wadhat wang iaitu keuntungan. Manakala tabarru'at tabung, kaitkan dengan tabung mesti kebajikan. Baiklah, sekarang kita beralih ke subtopik yang kelima, iaitu etika dan prinsip muamalat dalam Islam. Budi-budi sekalian, bila berbicara tentang muamalat, ada prinsip dan etika yang wajar kita faham dan hadam. Inilah keunikan muamalat Islam berbanding muamalat konvensional. Jom kita teroka prinsip dan etika muamalat Islam. Prinsip pertama, Islam tidak menghalang umatnya untuk mencari kekayaan.
tidak melarang sama sekali murid-murid. Kenapa ya? Apabila kita menjadi kaya, ia menjadi platform untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah dengan segala harta yang kita ada. Kita akan mudah dan sewenang-wenangnya menghulurkan sedekah. Kita terpilih untuk menjadi insan yang mampu mengeluarkan zakat. Kita boleh berwakaf, memberi hibah dan hadiah dan segala perkara yang kita boleh manfaatkan daripada kekayaan yang kita miliki. Sungguh murid-murid, bercita-citalah menjadi orang kaya yang bertakwa, meletakkan harta di tangan, bukan di hati. Prinsip kedua, semua kegiatan muamalat yang dijalankan oleh setiap Muslim mestilah berteraskan kepada keimanan kepada Allah dan peraturan syariat Islam. Ya, pokoknya iman ya murid-murid. Apabila iman menjadi dasar dalam aktiviti muamalat kita, kita dapat mengelakkan diri daripada perkara yang dikuasai oleh hawa nafsu yang sentiasa tamak serta gangguan syaitan yang sentiasa mendesak melakukan kezaliman demi kezaliman untuk membolot harta dengan cara apa sekalipun. Na'udzubillahi min zalik. Prinsip yang ketiga pula, Islam mewajibkan setiap individu Muslim berakhlak mulia ketika menjalankan muamalat. Amanah, adil, tolong-menolong, jujur, tidak menipu dan tidak menindas. Apabila kita mengamalkan akhlak dan sifat mahmudah ini, kita dapat mengelakkan daripada berlaku zalim terhadap orang lain dan mengambil harta orang lain secara batil. Murid-murid, jika tempang akhlak kita, maka muamalat yang dijalankan akan mencetuskan perbalahan dan menggugat keharmonian kerana berlaku penindasan dan penipuan. Prinsip yang keempat ialah Islam menganjurkan supaya muamalat yang dilakukan dapat memberi faedah atau tidak mendatangkan kemudaratan serta ancaman kepada orang lain atau alam sekitar. Bayangkan apabila muamalat yang dijalankan menjadi punca pencemaran alam sekitar. Allahu Akbar, pasti kita tidak tenang melihat alam merintih di kerakusan kita mengejar keuntungan. Kita beralih ke subtopik yang seterusnya, iaitu muamalat yang dilarang. Murid-murid, jom kita selidiki pula bentuk muamalat yang diharamkan. Pertama, transaksi yang melibatkan perkara yang haram. Contohnya, arak, dadah, bangkai, rokok. Jadi, kita tidak boleh berjual beli dengan perkara yang jelas pengharamannya dalam Islam. Kedua, transaksi yang melibatkan riba. Contohnya, menjalankan perniagaan dengan membenarkan pelanggan berhutang untuk membeli barang tetapi menggunakan tambahan bayaran jika hutang tersebut lambat dibayar. Ketiga, transaksi yang berunsurkan judi seperti menjual nombor ramalan. Keempat pula, transaksi yang berasaskan penipuan. Contohnya, menjual barang larangan dengan menipu kualiti barang yang dijual tersebut. Perkara yang dilarang yang terakhir ialah transaksi yang mempunyai unsur ketidakpastian, iaitu gharar. Contohnya, menjual barang yang tidak pasti atau tidak diketahui keadaan sebenarnya. Maklumat tentang barangan tersebut masih samar-samar tetapi tetap dijual. Kesannya, salah satu pihak akan mengalami kerugian sekaligus boleh mencetuskan perselisihan. Ia sama sekali amat bertentangan dengan matlamat muamalat Islam.
Subhanallah. Alhamdulillah, kita berada di segmen yang terakhir. Banyak tak yang telah kita pelajari tentang muamalah Islam? Tindakan kita apa, murid-murid? Ya, kita mempunyai amanah dan tanggungjawab yang sangat besar, murid-murid. Berjihad membumikan muamalat dengan muamalat Islam. Ini dia pelan tindakan yang kita boleh laksanakan. Pertama, hadam sungguh-sungguh ilmu asas berkaitan muamalat Islam ini. Hadam prinsip dan etika muamalat Islam kerana ia adalah perkara paling asas yang membezakan muamalat Islam dengan muamalat konvensional. Kepada murid-murid yang ambil pembelajaran ataupun ambil subjek ekonomi, prinsip akaun, perdagangan, belajar dengan bersungguh-sungguh. Jom aplikasikan ilmu yang kita pelajari hari ini. Ustazah cadangkan kita ambil akad al-mu'awadhat, iaitu pemberian hadiah. Murid-murid boleh beri hadiah kepada ibu ayah. Nanti ibu ayah pasti tersenyum. Ibu ayah tanya, kenapa dapat hadiah ni? Jawablah, saya mengaplikasikan ilmu muamalat yang telah dipelajari tadi ayah ibu. Seronok bukan? Ustazah harapkan semua murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya mengamalkannya dalam kehidupan secara beradab dan istiqamah. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Ila liqa wa ma'assalamah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.